UMNO pula tuan-tuan eh. Hari ini pemuda UMNO ada mengadakan satu convention. Convention itu saya dah cakap hari itu bahawa telah mendapat restu Zahid. Kan ada dua tiga orang tak percaya dia kata tak ada lagi is. Mana dapat restu Zahid? Ini UMNO pandai tak. Hari ini Akmal mengeluarkan kenyataan. Convention kami mendapat restu Zahid. Ha. Saya dapat info dalaman memang Zahid restu. Okey, kenapa convention ini bermula tuan-tuan? Kenapa dia why it started in the first place dia bermula asalnya adalah uh, kerana kerana amno merasakan bahawa banyak tempat amno tidak ada kekuatan mereka maksudnya mereka okey dia sini saya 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 retract boleh mereka ada buat kajian eh. saya dah tak dalam facebook saya orang Melayu yang menyokong amno sekarang ini kurang daripada 25% Okay. orang Melayu yang menyokong AMNO kurang daripada 25%. Ada orang kata, "Oh AMNO buat kajian eh." Tak tuan, AMNO dah lama buat kajian, kau orang je tak tahu. Ha, tempat tak tepat sikit Yang menyokong orang Melayu yang menyokong AMNO sekarang ini kurang daripada 25%. Antara sebabnya kerana kau bersama dengan PKR dan DAP. Tak, utama DAP lah. Itu antara sebab utama kerana dia bersama dengan DAP. So untuk gain balik untuk dapatkan balik keyakinan pengundi AMNO the grassroots the base the base voters untuk AMNO ni mereka kena menunjukkan bahawa mereka ini adalah AMNO yang tidak berubah sebagaimana AMNO sebelum pasca uh, pre uh, pra 2018 pre 2018 iaitu sewaktu zaman sebelum 2018 itulah AMNO. AMNO yang sentiasa dalam keadaan Kononnya lah, eh, membela orang Melayu. Memergakkan hak orang Melayu dan sebagainya. Itu UMNO yang mereka kata mereka perjuangkan. Sebab itu kalau kita tengok, style Akmal adalah style UMNO sebelum 2018. Style Zahid, style Ahmad Maslan, style Asrah Bojidi, mereka style pasca 2018, pasca 2022. Iaitu lebih uh, you know lebih lunak, berkompromi, tak banyak cakap dengan Anwar Ibrahimun. Hehehe. Dapat jawatan dia mesti So, pemuda telah mengukakan satu konvensyen. Cuma, isu je, adakah konvensyen itu memberi impak? Itu soalan. Adakah konvensyen itu memberi impak kepada UMNO? Arti kata, adakah UMNO boleh mengambil tindakan terhadap, terhadap konvensyen tersebut? Terhadap usul di dalam konvensyen khas tersebut? Jawapan mudahnya tidak. Sebenarnya, kalau ikutkan, eh, Akmal sebagai ketua pemuda, benda ini tak perlu buat conversion. Yelah, dia dia boleh buat conversion khas atas dasar untuk menunjukkan kekuatan sokongan grassroots. Itu boleh. Tetapi akhirnya, benda itu kena dibawa ke dalam MKT. Kan? Uh, Majlis Kerja Tertinggi UMNO untuk dibincangkan dan diperhalusi. Kan? Lepas diperhalusi, dibincangkan, baru dalam MKT itu boleh di uh, apa kata dipersetujui atau tidak dipersetujui. So Akmal dah ada buat satu suara. Dan dia kata sendiri bahawa perkara tersebut telah direstui oleh uh, apa, Zahid Amidi. Zahid Amidi tak ada masalah dengan perkara tersebut. So Zahid, dia tahu bahawa kalau dia tak benarkan konvensyen uh, tersebut, dia memang sengaja menempah maut dengan pemuda lah. That's why dia kata dia tak ada masalah. Cuma adakah bermakna Zahid itu setuju? Saya nampak akhirnya dia macam MIC dengan MCA lah yang duk ugut-ugut-ugut kata nak keluar barisan nasional, tak keluar-keluar. Ini akhirnya akan jadi satu ugutan saja. No, for me Akmal betul. Akmal memang dia nak keluar. Akmal dia memang nak keluar. Akmal Saleh memang dia nak keluar. Kalau dia presiden sekarang ni, semalam dia dah keluar dah. Dia bawa UMNO keluar dah. Tapi sebab dia bukan presiden. Bagi presiden pula, presiden tak nak keluar sekarang. Kenapa is? Kita kena ingat eh, bahawa Zahid ini ada di bawah KPLB, Kementerian Pembangunan Luar Bandar projek bilion tu kan kan agensi-agensi GLC GLC kita belum tengok lagi di bawah pertahanan kita belum tengok lagi menteri-menteri pendidikan dan sebagainya pengajian tinggi di mana mereka juga ada projek-projek dia di mana dah pun diberi-berikan kepada koroni-koroni mereka kalau mereka letak jawatan dan tarik sekarang ini habislah semua-semua ni tadi sedangkan 2 tahun ni mereka perlukan dana untuk pilihan raya kan mereka perlukan dana untuk pilihan raya Is cuba menuduh sekali Itu saya kata Buat akta pendanaan Baru kita tahu betul tak betul Saya cakap Baru kita tahu betul tak betul Kita cakap So Dalam keadaan sekarang ini Zahid takkan keluar Zahid Zahid takkan keluar Dia number one tuan -tuan. Dia, dia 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 akan jadi zero sum game tu. Kalau dia keluar Dia yang rugi Pertama dia keluar Dia jadi pemakang dia dia yang Zahid yang kena fikir nanti kalau aku jadi pemegang masuk pilihan raya aku nak cari duit ke mana aku nak cari duit ke mana masuk pilihan raya ni itu yang pertama kedua kalau dia keluar kerajaan tak tumbang kerajaan sekarang ni ada berapa 156 150 50 lebih kerusi keluar 20 lebih orang amno ada 130 lagi still tak tumbang kerajaan yang ada sekarang tapi mereka jadi pembangkang Anwar Ibrahim nanti kan tiba-tiba kalau sekiranya UMNO keluar PAS masuk lagi putih mata. Kan, lagi putih mata Ahmdul. Dahlah kita ni cuba nak pergi lawan dengan pas, lawan dengan bersatu. Yang mana same the same dia orang ni sharing the same kau kata market dengan kita. Tiba-tiba kita keluar sekarang ni, dia orang masuk dalam kerajaan dan jadi kerajaan. Lawan kita pula nanti lagi tengok kita kena timbai. Contoh, kan kalau tak pun bersatu ke masuk whoever lah. Dan contoh So, benda ini boleh berlaku dalam masa yang terdekat ini. Kalau sekiranya UMNO tarik diri. Saya dah kata itu, kalau UMNO tarik diri, dia tak akan memberi kesan apa-apa. Tetapi dia rugi. Kerugian dia kepada UMNO itu adalah amat besar. Berbanding kerugian kepada Pakatan Harapan. Tetapi kenapa Akmal berani mengusulkan perkara tersebut? Ha. Akmal berani mengusulkan perkara tersebut, tuan-tuan. Ini saya nak cerita juga lah antara yang lain kita bincang tadi dengan kawan saya kan bahawa sebenarnya even di Melaka sekalipun seat mereka itu tak selamat kalau PKR langgar sebenarnya kalau PH langgar PKR. PH langgar seat mereka pun belum tentu selamat kita tahu dalam pilihan raya yang lepas PRN mereka menang besar tetapi dalam PRU mereka tak menang bayangkan zaman Rafizi ada menang tak ada kerusi mereka menang PKR menang satu sekurang-kurangnya dan kita boleh lihat eh, kalau benda itu di dengan syarat Rafizi ada situ Sebenarnya Rafizi tak ada, payahlah sikit kan. Tapi even that pun menjadi satu <coughs> satu pressure, eh, satu tekanan kepada kepada uh, UMNO sebenarnya untuk nak meneruskan uh, ataupun nak nak bersama di dalam kerajaan Madani ini. Sebab banyak tempat nanti mereka tak boleh bertanding. Antaranya di Selangor. Di Selangor, banyak kerusi kalau sekiranya dikekalkanlah. Eh, kalau dikekalkan formula Siapa yang menang incumbent stay Katalah kekal eh? Formula incumbent siapa yang menang stay Maksudnya tak, dia akan tetap kekal bertanding Parti itu kekal bertanding Kalau dikekalkan demikian Banyak kerusi UMNO tak boleh bertanding Banyak kerusi sebenarnya UMNO Barisan Nasional tak boleh bertanding Di negeri seperti Selangor Di negeri seperti Pulau Pinang Banyak sebenarnya kerusi dia tak boleh bertanding Jadi kalau formula sekarang ni Yang menang incumbent stay Parti kalau tempat yang kalah Contohnya PN menang tengok siapa nombor dua. Itu pun banyak UMNO tak boleh bertanding. Dan sebab kebanyakan kursi yang mana UMNO bertembung tiga penjuru dengan PN, PN, PH dan juga BN pada waktu itu, BN jadi nombor tiga. BN nombor tiga, kecuali contoh dekat Terengganu, kan, dekat Kedah, tu, dekat Kelantan, mungkin dia ada nombor dua lah. Tetapi negeri seperti Penang, even negeri Sembilan, even some in Melaka dan sebagainya, kalau kita tengok parlimen, benda itu tak, tak translate macam tu dia tak translate dalam keadaan sebagaimana yang saya sebutkan tadi di Johor for example so nak tak nak mereka terpaksa langgar itu yang yang kedua yang terakhir dia kata base tadi pengundi nak kembalikan keyakinan pengundi kepada amno bahawa mereka adalah parti yang mem, yang berani yang memperjuangkan dia nak tarik balik pengundi-pengundi yang selepas amno bergabung dengan DAP pengundi tu tak undi tak undi amno dia pun tak pergi kepada PH dia pun pergi kepada PAS dia pergi kepada satu Itu base pengundi UMNO Barisan Nasional itu ya, kan. So mereka pergi kepada yang alternatif ni. Mereka tak undi PH tau. Ha, itu dah faham benda tu. Okey. Dan yang menarik juga hari ni ya, uh, Hadi Awang dia mengumumkan, saya tengok interview dia tadi bahawa mesyuarat PN Perikatan Nasional akan diumumkan uh, akan akan diadakan minggu hadapan. So dia kata memang nama calon untuk pengurusi itu adalah daripada PAS Dia kata daripada PAS Baru wartawan cucuk sikit Ayah cik ke? Ayah cik ke jadi Pengurusi itu dia kata saya ni tak sihat lah Tapi nama ramai Kami ramai ramai Dia kata So kalau yang tak datang semua Kalau tak datang ugi dia lah dia yang tak datang Dia kata kalau tak datang ugi dia lah Dia yang tak datang Jadi kalau pun keadaan tersebut berlaku tuan-tuan eh, -tuan, PN sekarang ni memang kita rasa nampak macam berpecah dan sebagainya tapi kalau kita fikir strategically kalau PAS jadi pengurusi PN kenapa dia beria sangat nak jadi pengurusi PN kenapa dia beria sangat nak jadi pengurusi Perikatan Nasional kan? kenapa dia beria sangat nak jadi pengurusi Perikatan Nasional sebab itu saya kata the only best bet kan, untuk UMNO Barisan Nasional dan juga PAS ialah untuk mereka bergabung sebab itu yang tak akhir tadi Sebenarnya Kalau kita tengok Bila Akmal kata Nak bawa UMNO keluar daripada uh, Dari Pakatan ha Dari uh, Madani Saya nampak yang tak akhir sebenarnya Bukan untuk apa Sebenarnya adalah untuk gabungkan PAS dan juga Barisan Nasional UMNO Itu sebenarnya uh, Bila dia nak gabungkan PAS dan juga Barisan Nasional UMNO Maka dalam keadaan tersebut Muafakat nasional itu terbentuk Zahid eh, hari ini buat kenyataan semalam uh, Anwar Ibrahim, sorry bukan Zahid Anwar Ibrahim dengan confidence dia kata Muafakat nasional tidak akan terbentuk Dan tidak akan menggugat Sebab dia yakin dia kata Perbincangan dia dengan Zahid, dengan UMNO That's, Itulah masalah Anwar Ibrahim tuan-tuan Kadang-kadang dalam pada benda ni Dia duduk bantai ahli-ahli dia sendiri dalam benda ni dia terlalu percaya sangat dengan UMNO Barisan Nasional Hai, dulu saya dah cakap awal-awal jangan pernah terlena di dalam pelukan dan beli tandar Upa rupanya kita bukan setakat terlena berdengkur tu tuan berdengkur tak sedar lagi aduh kita masih tak sedar lagi itulah dia oleh tuan-tuan itu sajalah daripada saya terima kasih InsyaAllah daripada 4,200 penonton kita malam ni Itu dia, scan saja Tamatlah kerjaya saya di dalam Parti Keadaan Rakyat untuk kali ni Tak tahulah Mungkin ada jodoh saya nanti Kan saya masuk balik ke Saya tak tahulah Kita tengoklah macam mana Kalau saya nak masuk balik Kalau tidak Maka cukuplah saya Sekadar jadi penangkap ketam Dan juga penjual kopi Selamat malam Selamat istirahat Kita jumpa lagi yang penting Lawan tetap Lawan السلام عليكم